Assalamualaikum. Nama Faris, datang daripada Desa Petaling. Okey, kenderaan Ford Mustang 2.3 EcoBoost. Okey, saya kenal lepak exhaust dengan sahabat saya, Muhammad Reza. Dia recommendkan lepak exhaust ni. Okey, kali pertama masuk lepak exhaust, layanan yang terbaik, superb. Okey, suggestion pun padu. Okey, so memang puas hati lah. Alright, kenapa nak buat exhaust? Sebab sakit telinga dengar exhaust member saya. Kan, member saya cakap kereta macam mesin jahit. So that's why saya nak buat exhaust, bagi ada bunyi sikit, baru kuda. Okey, apa outcome yang saya nak? Of course lah, saya nak laju, saya nak sedap. Okey, so bila bawa tu ada dengar bunyi sikit. So tak adalah bawa tu senyap ya kan. So memang saya perlukan exhaust lah. Outcome tu nak ada bunyi letup-letup sikit. Alright, daripada saya try tadi, daripada bengkel, satu lagi sampai ke sini, perasaan dia best gila. Okey, kereta pun ringan, kereta pun sedap lah. Apa-apa pun memang terbaik lah. So dengan hasil kerja yang dia buat, so saya memang sangat-sangat puas hati, teliti, and then kemas, and then dengan harga pula, harga sangat, orang kata tak ada tempat lain lah. Saya pun terkejut dapat harga macam ni. Okey, memang berpatutan. And then kalau tengok kat luar macam ni, harga mau dekat RM10,000, RM20,000 ni. Okey, tapi apa-apa pun memang terbaik, berpuas hati. So sangat recommended lepak exhaust. Alright, so kepada geng-geng Mustang, okey, Mustang Club Malaysia, so nak datang, nak buat exhaust, datanglah dekat lepak exhaust. So hasil kerja puas hati, exhaust pun sedap, syahdu bunyi dia. Okey, so datanglah beramai-ramai di lepak exhaust. Bersama kami di lepak exhaust.